Assalamualaikum. Okay, so petang ni kita nak sharing sikit berkenaan tentang income cashback, incentive cashback yang kita terima hasil daripada perbelanjaan team members kita. Okay, walaupun income dia tak terlalu besar, tapi kalau kita ada volume yang besar, insyaAllah kita pun akan menikmati income cashback ataupun incentive cashback yang besar juga nilaiannya. Okay, so di dalam Fingo, sebagaimana yang sentiasa saya tekankan berulang-ulang kali, kita punya projek ni adalah projek untuk mengumpul database. Besar database kita, besarlah insyaAllah kita punya incentive cashback. Kerana apa? Kerana dalam apa jua jenis perniagaan, sekiranya kita mempunyai database, sekiranya kita mempunyai regular customer, mereka sentiasa berbelanja berulang-ulang kali. Nah, insyaAllah dia akan menjana pendapatan yang berulang-ulang kali juga kepada kita. So di sini kalau anda tengok ni, income has arrived ni. Okay, kita select color dia. Okay ni, ada RM1, 1 sen, 66 sen, 15 sen, 53 sen, 5 sen. Ada lagi tak? Kita tengok lagi. Ada lagi, ada lagi. Sabar. Ni 7 sen. Mana lagi? Kita tengok ni. So yang ni yang RM10, RM15, RM10, RM10, RM10. Nah, ini hasil daripada pembelian preferred product. Nah, member upgrade buat pembelian produk dan daripada free shopper mereka menjadi preferred shopper. Nah, hasil daripada pembelian barang tu kita pun dapat juga sebahagian daripada insentif cashback. Mana lagi yang kecil-kecil ni kita tengok ni. Ada lagi ni. Okey. RM1, 1 sen, 66 sen, 15 sen, 53 sen, 5 sen, 7 sen. Ni kalau tengok ni time ni 6:06:06. Dia dah jadi hampir. Ini income tiap-tiap saat lah ni. So kalau tiap-tiap saat masuk 15 sen ke, 5 sen ke, 7 sen ke, InsyaAllah ini akan memberikan kita satu pendapatan income ataupun incentive cashback yang sangat-sangat menarik. Kita jumpa lagi di masa yang akan datang, insyaAllah.